lang ang isip ko. Ano sa bata mga sa? Masa lang, dyan ang problema ka. Mama. Diba? Tuk sami niya. Kapaw! Chef Mel! Oo! Makabot! Silakan. Saya dengar awak lapar. Macam mana datang sini? Fee dah seru saya. Oh, ya? Dah seru kan? Bila kali terakhir anda disuap? Jangan ditanya. Lapar kan? Nak Chef suap kan tak? Boleh? Bila lagi kan nak suap? Apa ni? Ini kentang. Dah kita panggang, lepas tu kita pangkai sambal kepau dengan ikan bilis. Fir mesti suka. Nah. Saya berbual dengan ni, kipas saya. Cakap kenapa dia tak kasih saya makan. Tapi... rezeki. Ini bukan rancangan memasak. Bukan? Tak, bukan. Bukan. Sedap tak? Nak kasih saya rasa. Sedap tak? Nah. Okey. Dalam satu lagi episod di bawah bulan purnama, kita ada chef selebriti, Chef Melody. Ataupun dia lebih dikenali Chef Kepau. Bukan kuih pau. Chef Kepau. Bukan kuih pau. Bukan. Sebut macam mana sebut? Kepau. Betul. Macam itulah. Sedap tak? Sedap. Pedas tak? Bagi saya okey lah. Okay. Saya buat pedas. Jadi ini okey, tak apa pedas. Sedap kan ni macam ada butter saya rasa. Betul. Dah boleh jadi chef lah. Dah blind test ni, dah tahu apa kat dalam. Sebab saya boleh rasa macam masin-masin butter. Sambal ni pula macam mana? Sambal pakai yang sambal kepau tu lah. Yang chef ni sambal, bermakna you dah pakai sambal kepau tu, you dah tak payah potong cili kering, tak payah nak tumis. We cut 1 hour for you. Dah siap you dah? You just taruh je ikan bilis yang dah goreng. Yes. Senang kan? Kalau saya nak buat sambal tumis... Nasi lemak? Bukan, sambal tumis telur rebus pun... Boleh. Tumis bawang. Taruh sambal kepau. Tak payah bawang putih semua, tak payah. Just tumis bawang. Taruh sambal kepau. Masak dalam 10 minit. Taruh telur rebus. Dah. Sambal kepau. Jadi selain daripada sambal, apa lagi? Kari kepau. Macam kari kandar, kari udang, kari ayam, kari telur. Jadi Ashura yang tolong manufacture. Tapi resipi chef lah. So instant lah kalau nak buat kari. Ready to use. Kita panggil ready to use. Pasal dulu mak kita kalau nak buat sambal, satu dapur bersirap tau. Merecek-recek. Betul tak? Lama nak masak. Lama, lagi sekarang dah tak payah. So inilah chef punya salah satu impian. Senang ada produk kan? Jadi kalau kita nak bersara, produk tetap bergerak. Jalan. Ada sambal kepau sedang. Nah, okey. Chef Meldy ni, dia memang chef selebriti. Siapa saja yang tak pernah nampak muka dia, memang awak tak pernah tengok-tengok. Terima kasih. Sama-sama kasih. Sudi datang dengan makanan ni semua. Teruja sekali lah. Ini saya sambil-sambil lah. Boleh. Ni. Sihat? Tengoklah badan ni. Pasal apa? Saya jealous tau tengok Fir. Kenapa? Makan macam mana daripada dulu sampai sekarang? Tengok. Terletak. Saya sebenarnya kuat makan. Tahu. Saya suka makan. Tapi disebabkan ialah kerjaya saya ni nak kena kat depan TV kan. Betul. Saya tahu kenapa. Tau Fir. Pasal apa? Awak food processor. Chef ni food storage. Itu bedanya kita dua. Jangan risau. Sekarang ada banyak food storage yang jadi processor. Ya ke? Kena mula berlari je. Jalan memulih, chef. Itu yang susah. Banyak-banyak goal yang chef dah set semua tercapai tau. Tapi part ni agak macam maybe job hazard kot. Job hazard lah. Pasal mana ke tidak? Kita masak, orang rasa satu sudu. Chef rasa sepinggan. Ni saya nak tanya cakap pasal makan. Chef memanglah tukang masak. Dekat luar. Dekat rumah pun selalu masak juga tu. Confession. Terus terang, kalau kat rumah yang masak my other half. My ex-girlfriend. Dia yang masakkan. You betul angkat kaki. Angkat tangan. Cuma kalau kawan-kawan datang kat rumah nak supper ke apa-apa, itu baru chef masak. Pasal apa kita suka nak plating-plating, nak kasi cantik-cantik. Kita kan makan sekarang dengan mata. Betul lah? Memang dah dalam marriage set memang you dah janji. Tak, masak. I tak nak masak tau kat rumah. I cuma dekat luar je kerja. Dia datang dengan semula jadi. Natural. Kita dah baru celebrate kitanya.
29 years anniversary. Alhamdulillah. Baru aja. Semoga panjang umur. Amin. Jadi tapi kadang-kadang you akan masak jugalah kat rumah. Takkan langsung tak pegang sudip kan. Comfort food. Ah, chef kalau masak kat rumah tak ada yang fancy-fancy. Untuk sendiri selalu comfort food. Apa itu? Apa comfort food? Ini antaranya lah. Kentang panggang, telur sardin dan sebagainya. Semua comfort food. Tapi kalau kawan-kawan datang kat rumah, baru buat fancy-fancy sikit. Bukan saya je yang perasan. Orang-orang kat luar pun mesti perasan. Oh, ya ke? Kalau Chef Mel ni kat TV, kat depan kamera, mesti pakai cantik-cantik, berwarna-warni. Kadang tu saya pernah nampak dengan jaket sekali. Padahal dengan masak ni, tak panas ke? Like, what drives you to wear macam, you know? Okay. Macam-macam artis, diorang express diorang dengan tulis apa, dengan rupanya lukisan. Chef dah memang, this is me lah. This is me. My character memang gini. Very loud, very bubbly, very vibrant, very colourful. Jadi kalau nak cek baju kan, kena cari yang macam gini. Tapi ada masalah juga tau. There's one time ada acara serius lah. Okay. Orang baru meninggal. Cari baju yang macam plain-plain, yang hitam-hitam tak ada. Takkan nak pergi melawat pakai baju bling-bling, Fir. Itu yang masalah yang saya tahu, my wife. So, kita standby tau satu baju yang tak ada macam gini-gini. So, you mean kalau you appear dalam rancangan memasak, semua baju you sendiri? Yes. Semua baju sendiri. Orang tak boleh, mami makeup artist okay. Tak boleh nak. Okay, apa punya USP apa tau. Dia kena nampak-nampak ni, kilat-kilat ni, bling-bling. Okay. Actually, baju ni tak ada bling-bling. Jadi, isteri yang tak bling-bling. Nak tahu kenapa? Kalau chef hilang kat hutan, hilang kat laut, rescue ranger nak cari senang. Soalannya sekarang kenapa Chef Mel ada kat dalam hutan? Itulah dia. Sebab saya nak masak takkan kat dapur je bosan. Tukar-tukarlah lokasi. Tiba-tiba. Kenapa? Jadi gini-gini je. Bling-bling aja. Jadi senang orang cari. Betul. Isteri yang buatkan? Isteri. Jadi isteri pun berwarna-warni ke ataupun? Dia yin and yang. Dia totally opposite of me, my personality. Dia simple aja. Dia lah yang cakap kurang bling tu. Nampak ni spek, nampak ni. Spek kat tepi pun dia taruh bling. Kalau boleh gigi ni pun dia nak taruh bling. So, dia yang letak. Dia. Jadi okay yang over bukan chef tau. Yang over bukan chef, yang over dia actually. Makan sedap tak? Tapi okey. Tak terbegek ke makan? Tak. Sekejap lagi ada orang hantar air. Okey. Ni. Kalau semua nak tahu. Chef Melvin ni sebenarnya dia child actor ataupun dia memang dah di depan kamera daripada kecil lagi. Tak tahu kan? Lama tu, tahun 74. 1974. Dengan siapa-siapa yang seangkatan? Seangkatan. Kalau seangkatan dengan Bobo, Rima Melati, Indra Sharil. And then kalau yang ajar muzik, Mak Nona Asia. Kalau ajar joget, will be Arwah Bak Latif. Ini semua tahun 70-an. And dulu tak panggil Minikop. Dulu kita panggil SBC. Ataupun kita semua daripada kanak-kanak bengkel. Singapore Broadcasting Corporation. Tahu tak sebelum SBC apa? Tak tahu. RTS. Radio Television Singapura. Klasik lah. So dah tahulah umur saya berapa eh? Tempat yang sama lah. Tempat yang sama. Sebelum diorang berpindah sekarang dekat mana? Buona Vista eh. Buona Vista. Habis juga Fir. Pelan-pelan. Selalu makan ni kena ada air tau Fir. Sedap lah. Ini antara yang macam you cakap comfort food. Yes, comfort food. Jadi tapi ini bukan comfort food orang Melayu ni. Okey, dia sebenarnya American baked potato tapi dia punya topping tu kan. Kadang chef buat yang Melayu, kadang chef buat yang Mexican. Chef pernah cipta 16 macam inti untuk makan dengan kentang ni. Boleh kenapa tahu chef buat yang ini? Tengoklah you dah pakai macam gini. Di bawah bulan purnama makan kentang bakar dengan sambal tumis ikan bilis. Makau. Itu kejut aku sekejap. Panjat. Okey. Ni otabu. Dia suruh tabu. Terima kasih. Okey. Hilang chef 1 kilo tau. Chef ni memang lemah semangat. Nampak je besar macam gini. Tahu tak ni siapa? Tak tahu. Penunggu. Penunggu apa? Penunggu di bawah bulan purnama ni.
Dia memang ada. Memang terkejut. Lagi saya ada, okay. Adalah dia. Kita tabur eh. Ha. Ini ikan bilis apa ni? Ikan bilis. Oh, fried shallot. Sebawang goreng. Dari mana ni? Dari the dapur SG. Wow, bau je dah sedap. Chef nak cuba. Cuba eh. Kita, chef nak cuba kita, tak? Kita bawang goreng bay. Eh? Selalu dengan salt bay kan? Kita bawang goreng bay. Okey, rahsia nak tahu sedapnya bawang goreng. Pertama, bau dia dah kepal. Kedua, nampak garing. Goreng, garing, garing. Taruh atas piring. Macam mana? Wow. Boleh buat macam snacks gitu je lah. Nampak? Kalau chef dah cakap macam gitu. Ini macam-macam kita boleh serve tau. Makan atas soto, makan atas nasi apa dengan sup, miso, bubur dan sewaktu dengannya. I love the flavor, sedap. Memang sedap. Garing. Tak boleh makan ni sekarang. Kena tak? Eh, cuba. Memang kena. Wow. Apa you punya favorite cuisine? Okey. Kalau cakap pasal cuisine, macam mana pun I cuba makanan antarabangsa international, I still go back to my roots. I still go back to makanan Asia yang ada rasa, pedas, herba, rempah ratus semua tak lokek. Jadi my top favorite still makanan Melayu. Macam awak, lelaki Melayu terakhir. Tak rasa ada belakang saya ada orang. Terakhir sangatlah. Tak terakhir. Jadi makanan Melayu. Yes, tetap makanan Melayu. I don't know macam mana I dah cuba Spanish, Italian, Mexican, Latin, French, tapi I still go back to our Melayu pasal kita punya lidah lah. Lidah kita. Tengoklah. You punya penampilan. Saya memang lidah Melayu. Lidah Melayu kan? Saya akan cari nasi juga. Betul, betul. Nasi lauk-lauk ialah macam asam pedas eh. Betul, betul. Masak kicap ataupun mak cili padi. Lemak cili padi eh. Dah lapar dah. Dah lapar. Ni ada makanan ni. Eh, bagus apa dia ni? Eh, memang bagus. Oh, local product eh? Ni, chef. Ya. Yeah. Kalau chef bukan chef, chef ni apa seorang apa? Okey. Terus terang eh, nak tahu tak cita-cita chef apa? Tak tahu. Dulu, daripada dulu chef actually teruja tengok broadcast journalist. Orang yang buat laporan kat luar, hey, Amfi Rama, reporting for... I don't know, macam mana macam chef, macam teruja dan juga tourist guide. I don't know why I like to be tourist guide. Mungkin sebab chef lebih suka berbual, suka bercakap kan? Communicate dengan orang. I kalau dah bercakap, daripada pagi sampai ke malam, malam sampai ke pagi, cakap saja. Sampai kadang my wife yang cakap, can I have a time off? Like 5 minutes silent? Tapi tak silent, tak jari-jari yang bergerak ni. I tak boleh stay still lah. Tak boleh stay still. That's why kadang kan kalau kat luar show kan, kalau ada MC kan, dia kasi air mikrofon je, habis saya cakap. Boleh jadi 3 jam. So, somebody kena control the timing. Tapi I'm such a bubbly character. It's just me lah, natural lah. I don't know, I cannot be too serious. I have my serious moment. Siapa kata kita tak ada serious moment? But this is just me. Life is so short. Saya itulah. kalau chef bilangan saya, saya rasa saya tak pernah nampak chef pakai baju hitam. Ataupun baju warna putih. Okey, actually ada hitam, ada putih. Tapi itu pun ada bling-bling. My chef jacket ada warna hitam and then dia batu semua mesti ada bling-bling juga. Selain daripada itu, kalau jam ke, semua aksesoris pun mesti ada. Okey, jangan cakap aksesoris tau. Kat rumah pun sama. I suka benda yang macam nampak apa bergemerlapan. Yang macam kilat. That attracts me. I don't know why. Pasal tu, I kerja sekarang pun dekat restoran pun ada bercahaya. Lagu suka lagu yang mendok kilau lah. Tak ada. Okay, I'm not into dandut. Oh, yeah. I'm not into dandut. But you're a child performer. Yeah, I'm a child performer. You can dance. Okay, I can dance last time. But now I dance with my belly. Perut aja. Dulu I'm a dancer lah. Dulu. Once upon a time. Ni, saya rasa macam ada butter-buttery sikit. Yes, ada kentang. Butter. Tengok. Boleh chef makan lagi sikit ni? Boleh chef. Sedap lah. Never expect that. When's the last time you ratah bawang goreng? Kan? Only from the Dapur SG that you can ratah bawang goreng. What is your pastime? Selain daripada, okeylah kalau memasak eh. Kadang you pun nak a break from masak kan? Yes, of course. I cuba cari kawan-kawan yang tak ada daripada same industry. Because kalau you pilih kawan-kawan yang dalam industri yang sama, you punya topik perbualan pun pasal bawang, pasal ayam, pasal cili kering. Bosan kan? So, my friends, my circle of friends, semua daripada all
because of different industry. Jadi my pastime suka no, I cannot talk about cooking anymore. Eh. Suka menonton, suka chill, suka dengan music. Chef kalau buat kerja apa-apa suka dengan music, suka tengok Netflix, suka bersantai, suka spend quality time dengan orang-orang yang tercinta. Suka tengok bola. Okey, itu I kaki bangku. Arwah my father used to be a football coach. Football coach. Yeah, back in the 70s, tapi chef ni terus terang kaki bangku. Tak apa. I don't know anything about football. Oh, yeah. So I try to understand. Chef tengoklah, chef tengok TV, tengok orang main bola. I don't get it. So kadang kawan-kawan semua post takak pasal pasukan-pasukan ni, I don't get it. I tak ada feel lah. Tak ada feel. I try force myself, paksa diri tengok bola. I tak rasa lah. I suka macam apa eh? I'm not into sports. That's macam gini. Tapi memasak pun terapi. Kalau you masak banyak-banyak kan untuk katalah untuk terapi, untuk jemputan, betul lah, kira exercise juga. Exercise betul. Kalau untuk satu family lah sikit, tapi kalau betul. Kepuasannya datang dari mana, Tafir? Apabila dah masak berpenat, jadi orang yang makan tu dia dapat rasa dia punya keikhlasan. Itu rasanya, bukan rasa pi sangat. Eh, samalah macam saya bila kita perform tu, bila kan? Orang suka kan. Suka kan. Biasa. Nanti dah baca komen kan. Kita buatkan tengah relax baring, tengok phone, baca komen. These are the little things eh, kata orang kita kena hargai. Appreciate all these little things in life. Betul tak? Sampai bila ni chef nak memasak? Actually no lah, I nak kena cari my exit point. I tengah cari my exit point, so I nak cari pelapis. I bayangkan diri I apa, Taufir? I'm like a godfather. So I ada pelapis. Ada sofa dah jumpa? Adalah, tapi masih belum ada jodohnya. Nak adakan kepau faktor ni, dia kena kulit tebal, kena tahan lasak, tak boleh malu, tak boleh berat mulut. Macam mana? Yes, that's why. Kulit dia tebal ke? Ah, kulit tebalnya. Pipi ni kan tebal. Literally kulit tebal. No lah, actually I'm looking. Yeah, I'm looking for someone that can have my, you know, my team. Kan best. Sampai bila betul? Soalan yang dah memang chef dah pekiak kan betul-betul dah. Chef nak pincin nak jadi apa, chef? Just travel. And maybe masak as a santai, not as a kerja. Actually, I don't feel like working also. Tahu kenapa tak? This is a profession that I really enjoy. Macam you lah. If you enjoy doing it, you're not even you enjoy, working right? A day. You enjoy kan berlakon? Betul. Right? So, you love travelling eh? Yeah, I love travelling. Recently, baru balik daripada cruise. Masak. Okay, kira chef bekerja di atas cruise. Berapa lama tau? 45 minit je. Dia kita pergi 4 hari, 3 malam, tapi bekerja tu 45 minit. The best part, semua bahan-bahan Fir, the head executive chef of the cruise dah siapkan. Macam gini 20 show boleh buat. Aduh. Pasal kita yang masak ni buat penat is the preparation now. Siapkan bawang, siapkan cili, siapkan 400, tapi ni semua dah siap. Best ya? Chef. Saya ni pun suka memasak. Mari, chef tunjukkan saya cara-cara nak masak ni. Masak ni? Mari. Boleh. Ajar saya lah. Boleh. Kentang tu kita kena cuci. Lepas tu kita kena bakar dalam oven.